Saya telah memperingatkan mereka agar calon-calon yang nak dikemukakan, biarlah calon-calon yang boleh memenangi, ada potensi untuk menang di kawasan yang berkenaan. Jadi adalah malang sekiranya calon-calon hanya dipilih berdasarkan kepada penilaian kita bahawa atas penilaian-penilaian yang tidak memberikan kebaikan kepada potensi untuk kemenangan. Ya, jadi saya telah pun berbincang dengan presiden-presiden. Selain daripada itu juga mungkin ada kerusi-kerusi yang boleh kita menangi. Ya. Dan tapi kalau sekiranya kita meletakkan calon-calon yang tidak mempunyai potensi untuk menang, adalah malanglah bagi kerusi yang berkenaan. Jadi perbincangan inilah antara lain yang kita lakukan, dan prinsip Barisan Nasional kita sentiasa berbincang bersama-sama. Prinsip musyawarah itu sangat sangat penting, dan sebab itulah kita jarang mendengar masalah-masalah kita dibincangkan secara terbuka, ya, berkelahi secara terbuka umpamanya berbanding dengan di satu pihak lagi. Ya, kita duduk, kita berbincang akan kesesuaian dan juga kedudukan, ya, tempat kerusi, ya, calon dan sebagainya.